Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa kabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Awas, Akaun Keldai. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Awas, Akaun Keldai ini terdapat pada muka surat 170 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 5. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standard pembelajaran pada hari ini iaitu 2.2.1 membaca dan memahami maklumat berdasarkan bahan multimedia untuk membuat pertimbangan dan keputusan. Objektif pembelajaran pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat menghasilkan sekurang-kurangnya 3 jawapan dengan memberikan alasan secara kritis dan kreatif berdasarkan poster mengenai Awas Akaun Keldai. Kedua, membaca dan menjelaskan sekurang-kurangnya 3 maklumat tersurat dan tersirat untuk memberikan respons berdasarkan poster mengenai Awas Akaun Keldai dalam bentuk peta pelbagai alir. Kriteria kejayaan pada hari ini iaitu murid berjaya menghasilkan sekurang-kurangnya 3 jawapan dengan memberikan alasan secara kritis dan kreatif berdasarkan poster mengenai Awas Akaun Keldai. Kedua, murid berjaya membaca dan menjelaskan sekurang-kurangnya 3 maklumat tersurat dan tersirat untuk memberikan respons berdasarkan poster mengenai Awas Akaun Keldai dalam bentuk peta pelbagai alir. Murid-murid, apakah kesan buruk kepada seseorang dalam kegiatan Akaun Keldai? Ya, pastinya perkara ini membawa kesan yang sangat buruk kepada individu yang terlibat dalam kegiatan Akaun Keldai. Kita lihat maklumat yang telah Cikgu Afan kongsikan di sini, iaitu mangsa Akaun Keldai berkongsikan kisah hidupnya yang pernah dijail dan turun naik mahkamah. Maksudnya di sini, seseorang individu yang terlibat dalam Akaun Keldai pastinya akan menyusahkan hidupnya dan pastinya dia akan didakwa oleh pihak mahkamah. Kita lihat di situ juga pastinya pihak penjenayah akan meminta maklumat peribadi daripada individu yang mempunyai akaun, antaranya maklumat tersebut seperti nama penuh, alamat, nombor akaun, nombor telefon dan juga email peribadi. Pastinya perkara ini akan mengundang bahaya kepada individu yang berkongsikan maklumat tersebut kepada penjenayah. Dan penjenayah tersebut pastinya dikenali sebagai penipu dan dalam bahasa Inggrisnya dikenali sebagai scammer. Pastinya mangsa akan didakwa dan akan menyebabkan akaun tersebut dibekukan. Pastinya perkara ini lebih malang lagi hingga menyebabkan individu yang terlibat akan dimasukkan ke dalam penjara dan juga akan didenda yang setimpal kerana perbuatan ini sangat menyalahi undang-undang negara. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita membaca dan menjelaskan maklumat yang terdapat pada poster mengenai Awas Akaun Keldai di sebelah ini. Farisha menyertai program skim galakan simpanan pelajar iaitu SGSP di sekolah. Selepas membuka akaun simpanan, Farisha melihat pameran poster yang menarik perhatiannya. Apakah Akaun Keldai? Akaun bank seseorang individu yang digunakan oleh orang lain untuk transaksi kewangan yang tidak sah atau menyalahi undang-undang. Jadinya di sini, Akaun Keldai bermaksud akaun bank seseorang individu iaitu digunakan oleh
orang lain, iaitu orang yang tidak bertanggungjawab. Paling mudah dikenali sebagai penjenayah ataupun penipu. Dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai scammer. Jadi tujuan penjenayah tersebut adalah untuk menjalankan transaksi kewangan yang tidak sah. Maksudnya ada unsur penipuan. Jadi pastinya perbuatan ini menyalahi undang-undang. Oleh itu kita lihat langkah-langkah keselamatan. Yang pertama, jangan benarkan akaun bank kamu digunakan oleh penjenayah kewangan atau orang lain. Jadi kita tidak boleh membenarkan akaun bank yang kita miliki itu digunakan oleh penjenayah ataupun orang lain. Seterusnya, yang kedua, jangan mudah percaya akan tawaran wang bagi penggunaan akaun kamu. Jadi, kalaulah ada orang lain yang mahu memberikan ganjaran sekiranya kita memberikan akaun kita kepada orang lain. Jadi, contohnya lah, kalau murid-murid diberikan tawaran ataupun ganjaran, contohnya RM500 akan diberikan sekiranya murid-murid memberikan akaun bank yang dimiliki oleh murid itu kepada penjenayah. Jadi, jangan mudah percaya ataupun mudah terpengaruh. Seterusnya, usah dedahkan maklumat peribadi perbankan kamu kepada pihak ketiga. Jadi, janganlah kita memberi maklumat peribadi, contohnya email, nombor telefon, nombor akaun bank, kan, alamat rumah, apa-apa sahajalah maklumat mengenai peribadi diri kita kepada orang lain. Ingat ya murid-murid. Seterusnya, hukuman dan tindakan terhadap pemilik akaun kedai. Jadi di sini, sekiranya murid-murid ataupun seseorang individu yang terlibat dalam akaun kedai ini akan, yang pertama, pemilik akaun boleh didakwa atas kesalahan menyembunyikan atau memindahkan harta orang lain yang membawa hukuman penjara 5 tahun atau denda atau kedua-duanya. Lihat di situlah hukumannya ya. Jadi boleh didakwa di mahkamah dan akan dikenakan hukuman penjara selama 5 tahun atau denda atau kedua-duanya. Maksudnya boleh dikenakan penjara atau denda ataupun dua-dua pun akan dikenakan. Seterusnya, akaun bank akan disekat dan kamu tidak boleh membuat sebarang transaksi perbankan. Jadi, akaun bank yang murid-murid miliki itu akan disekat oleh pihak bank. Oleh itu, kita lihat sumber mengenai akaun kedai ini ialah diperoleh daripada Bank Negara Malaysia. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Seterusnya, mari kita menjelaskan maklumat tersurat dan tersirat berdasarkan poster mengenai awas akaun kedai dalam bentuk peta pelbagai alir. Baiklah murid-murid, di sini Cikgu Afan telah pun membantu murid-murid untuk menjelaskan maklumat tersurat dan maklumat tersirat secara terperinci berdasarkan poster mengenai awas akaun kedai dalam bentuk peta pelbagai alir. Oleh itu kita lihat maklumat tersurat yang pertama di sebelah kiri itu, iaitu penjenayah menggunakan akaun bank kita. Itu ialah maklumat tersurat yang pertama dan dijelaskan lagi dengan menggunakan kata hubung pancangan keterangan, iaitu kerana. Kerana menyebabkan apa? Ya, jadi maklumat tersiratnya, pemilik akaun boleh didakwa. Seterusnya, maklumat tersurat yang kedua, penjenayah melakukan transaksi yang tidak sah atau menyalahi undang-undang. Jadi, maklumat tersurat yang kedua ini
dijelaskan dengan menggunakan kata hubung pancangan keterangan, iaitu kerana. Kerana apa? Kerana boleh menyebabkan, jadi maklumat tersiratnya, akaun bank akan disekat. Seterusnya, maklumat tersurat yang terakhir, penjenayah meminta butiran peribadi perbankan. Jadi maklumat tersurat tersebut dijelaskan dengan menggunakan kata hubung pancangan keterangan, iaitu kerana. Kerana apa? Kerana boleh menyebabkan pemilik akaun keldai akan dikenakan hukuman penjara atau denda. Jadi, Cikgu Afan telah pun menjelaskan maklumat tersurat dan juga maklumat tersirat ini dalam bentuk peta pelbagai alir. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat tersebut dengan sebaiknya. Kini tiba masanya, mari kita menjawab soalan pemahaman mengenai awas akaun keldai. Tuliskannya dalam buku pemahaman. Baiklah murid-murid, untuk tugasan aktiviti yang ketiga ini sangatlah mudah, iaitu murid perlu menjawab soalan pemahaman. Jadi di sini Cikgu Afan telah pun menyediakan 4 soalan pemahaman dan juga jawapan yang telah disediakan di atas itu supaya murid-murid dapat menjawab soalan pemahaman ini dengan mudah. Oleh itu, kita lihat soalan yang pertama, siapakah pemilik akaun keldai? Jadi jawapannya, pemilik akaun keldai ialah akaun bank ... Jadi murid lengkapkan jawapan yang pertama ini dengan memilih panduan ataupun jawapan yang telah disediakan di atas itu dalam bentuk awan tersebut. Mudahkan murid-murid? Soalan yang kedua, nyatakan kesan terhadap pemilik akaun keldai. Jadi, kesan terhadap pemilik akaun keldai ialah dia akan ... dan ... Jadi, murid lengkapkan jawapan bagi soalan yang kedua ini dengan menggunakan jawapan yang telah disediakan di atas itu dalam bentuk awan tersebut. Mudahkan murid-murid? Soalan yang ketiga, mengapakah masih ramai pemilik akaun yang menjadi mangsa akaun keldai tanpa disedari? Jadi, ramai pemilik akaun keldai yang menjadi mangsa tanpa disedari kerana ... Jadi, murid lengkapkan jawapan bagi soalan yang ketiga ini dengan menggunakan jawapan yang disediakan di atas itu ya. Seterusnya, soalan yang terakhir, pada pendapat kamu, bagaimanakah dapat kita menyedarkan orang ramai agar tidak menjadi pemilik akaun keldai? Jadi soalan yang keempat ini, soalan kemahiran berfikir aras tinggi, iaitu kebat. Jadi pada pendapat saya, cara untuk menyedarkan orang ramai agar tidak menjadi pemilik akaun keldai ialah ... Jadi murid lengkapkan jawapan bagi soalan yang keempat ini dengan menggunakan jawapan yang telah disediakan di atas itu. Mudahkan murid-murid? Diharapkan murid-murid dapatlah menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.